Assalamualaikum salam sejahtera adik-adik. Seperti biasa, di jam 2 petang anda sedang menonton Mahir Didik TV KPM. Saya Mira Nazir akan menemani adik-adik selama satu jam untuk hari ini. Dan hari ini mata pelajaran kita ialah Pendidikan Islam Tahap 2 bagi murid-murid Dajah 5. Tapi apa topik kita agak-agaknya ya? Tapi sebelum tu mesti semua tertanya, eh, kenapa Kak Mira hari ini pakai face mask pula kan? Ah Sini-sini Kak Mira nak kata ke adik-adik. Memandangkan kita masih lagi belum menang dalam usaha menangani wabak pandemik COVID-19 ini. Oleh itu, kita kena sentiasa menjaga kebersihan diri kita dan sentiasa ikuti SOP seperti pakai pelitup muka dan juga jangan lupa hand sanitizer. Ah, sentiasalah sanitize tangan kita di mana sahaja kita berada. Um, tadi... Mira macam nampak ada guru-guru kita main-mainan tu kan. Apa kata kalau kita jemput guru-guru kita masuk dengan Mira. Jom. Assalamualaikum Ustaz Susazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini sikit-dekat-sikit -sikit dengan saya. Okay. Dekat sikit tapi jangan dekat sangat. Takut pula kan. Kita kena jaga pencerahan sosial. Ya, yeah, betul tu Mira. Uh, Ustaz Susazah kita sanitais oh, tangan oh, dulu. Allah jatuh bola ya dia, dia. Pun nak main juga nak main ah, juga tak apa tak apa bola okey terima kasih okay. ustaz okey kita sanitais tangan dulu ya ustazah okay, terima, dia, terima kasih untuk ustaz sama-sama bila kita dah sanitais tangan kita kita bolehlah buka kita punya face mask okey boleh buka face mask dan face mask ni adik-adik Jangan buang merata-rata tahu sebab walaupun kita jaga diri kita, kita pun kena lah sama-sama jaga kebersihan. Jadi, okay. bila dah buka face mask, simpan dia di dalam sampul. Sampul pelitup muka. Okey, ini untuk Saza. Terima kasih Mira. Ini untuk Saza sama-sama. Okay. Terima kasih Mira. Sama. Okey, kita letak kita punya ini kan? Ya. Okey. Kita tak okay. macam tu boleh oh, okey macam ni caranya ya begini caranya okey okay, ustaz atau ustazah Mira ada satu soalan nak tanya yeah. sebelum kita berkenalan ataupun kita faham lebih lanjut tentang mata pelajaran ni Mira nak tanya tadi hmm. apa sebenarnya kaitan robot tu dengan kita punya topik hari ni okey baik ha. Ha, murid berebut uh, Setelah tadi uh, kami telah bermain robot robot ni adalah ciptaan manusia mm -hmm. manakala manusia kita ini adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala Robot ini bila dia musnah dia tidak akan dihisap oleh Allah. Manakala manusia apabila dia meninggal dunia dan dibangkitkan di hari akhirat pasti dan pasti akan dihisap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Betul tu ustaz dan setiap tindakan kita Mira ya. akan dihitung oleh Allah Subhanahu Wa Taala tak kira uh -huh. baik ataupun tidak baik. Jadi murid-murid okay. semua hati-hati dalam setiap pergerakan dan juga tingkah laku kita. Oh, itu yang dimasukkan dengan robot tadi tu ya. Ya, Maksudnya, betul. ada Mira. kaitan dengan topik kita hari ini iaitu Al-Hasib. Ah, ya. Al-Hasib merupakan sembilan antara 99 nama Asmaul Husna. Betul ya? ya betul. Ha, -ha. Tu, Mira. kalau yang ini apa pula ni ustaz? Al-Ha, tak ada pula S-nya. Ha, kalau kita tengok ha -ha. di situ di bawah tu adalah ejaan bahas mm -hmm. dengan menggunakan tulisan jawi yang murid-murid. Mm -hmm. Okay, di situ adalah huruf alif, yeah. lam, ha, sin, ya dan juga ba. Jadi ustaz, kalau huruf sin tu agak-agak huruf apa ya di dalam tulisan rumi pula? Okey baik murid-murid di rumah. Ha. Agaknya apakah uh, sesuai untuk huruf sin? Okay. Jadi... Saya tahu. Oh, Saya betul. <laughs> huruf S. Okay. S. S for ha. sayang. Saya. Okey, jadinya Al-Hasib. Yeah. Inilah topik kita pada hari ini. Baik, uh, macam kita dah diajar dari kanak-kanak uh, dulu dari kecil sebelum kita mulakan kelas kita pada hari ini. Kita dah ikut segala SOP tadi. Yeah. Uh, sebelum kita mulakan kelas lima mahir kita hari ini, uh, <laughs> lebih elok ataupun lebih afdal kalau kita uh, mulakan dengan bacaan doa dulu. Betul kan Ustaz? Betul itu. Uh, jom adik-adik kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa inshur alaina min khazaini rahmatika ya rahimin Ya Allah, bukakanlah ke atas kami hikmahmu dan limpahkanlah ke atas kami hazanahmu. Wahai Allah yang maha pengurah lagi maha penyayang. Amin amin ya rabbal alamin. thank you Alhamdulillah. Amin. Ada amin. amin kan belum ada dia doa ya, tadi. Amin. Amin. Ya. amin. amin. Ah. amin. Okey, kalau semua tertanya kenapa jauh-jauh ni kita ni kan? Ya, ah, bukan saja kan. Lah. Ah, bukan saja kerana halal gap kata ha. bahasa uh, zaman sekarang ya, ni tetapi betul. juga kerana kita mengamalkan penjarakan sosial di dalam kelas kita hari ini. Betul okay. tu. Okey, uh, ustaz, apa yang ustaz nak tunjukkan pada saya? Saya nampak banyak sebenarnya bahan-bahan atas ni ustaz. Hmm. Okay kita mula dengan konsep dulu lah. Ah, boleh, boleh, boleh. Betul, ah, betul, Kan? Betul. Okay. Baiklah, sebelum kita mulakan dengan eksperimen pada hari ini, murid-murid, kita perlu tahu dulu apa itu konsep Al-Hasib. Semua nak tahu tak apa itu alhasib? Nah, ha, saya nak nak tahu tahu. tak tahu. Okey, kalau kita lihat di sini murid-murid sekalian, ada banyak bahan-bahan untuk kita laksanakan uh, eksperimen. Hari ini kita akan laksanakan eksperimen gunung berapi. Mira, wow. dan ustaz nak try buat tak? Nah, gunung hmm. berapi okay. ya macam mana okay. saya tunjukkan. Okey. Okay. Okay. Mula-mula letakkan dulu corong ni di bahagian uh -huh. botol. Okey, baik. Okey. Okay. Okay. Okay, saya tolong pegang. Okey, di sini ada soda ataupun ada baking soda ya. Ah uh -huh. kalau anak-anak murid nak buat di rumah boleh tetapi mesti ada pengawasan daripada ibu bapa. Okey. Okey, jom kita mulakan. Okey. di sini ada baking powder, murid-murid boleh masukkan sebanyak 5 hingga 6 sudu. Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Empat, enam. Okey, okay. kita dah masukkan baking ni. Okay. Ustaz dah masukkan enam sudu okay. belum? Sudah, enam sudu. Okey, sudah. Sekarang ni Ustaz ambil yang ini okay. dan juga pewarna makanan. Okey. Okay. okay. Ah ha, kita ni, akan ni tak, tak bahaya ke ni? Ustaz, oh, ustaz tak takut tak tak, pula saya kan meletup pula ni kita. Tak ada ya. Ha, insya-Allah ha, tak ada okay. dan kejap lagi kita ada elemen surprise. Semua murid jom kita tengok sama-sama. Okey ustaz, ini okay, adalah pewarna makanan tau. Biasalah kan lava mesti ada warna merah, ada warna orange. Kita okay, ambil sudu dan uh, ustaz Ude, kacau je. Ah hmm. ha, Mira pula ambil ini warna orange. Okey ha. warna orange. Okey. Sebelum tu murid-murid okay. kalau kita nak buih yang sangat tinggi ya kita perlu ambil sedikit sabun. Ah, Kena ada sabun sabun. Okey okay, jom kita titiskan ke dalam botol. Okey kemudian ustaz punya pula. Okey. Okey ustaz buat. Okey. Okay. Nak tengok tak? Okay. Ah mesti semua tak sabar kan? Cukup sabun tu ustaz sikit lagi. Cukup. Sikit Cukup. lagi last ah, lagi. Lah. Okey baik. Tapi sambil-sambil tu ingat jaga jarak. Ah. Betul tu. Okey. Okey. Ah. okay. Baik. Tanya Ustaz, tanya hmm. Mira sekarang masing-masing okay, dah -masing ada guna Sambang berapi kan? Mm -mm. Ha ah, okey. Oh. Ustaz ambil ni tuang di sana, Madam Clara Mira pula tuang di botol Mira. Okey, Mira ada cuka ya Ustazah. betul? Betul, okay. cuka. Okey, jom tuang. kita tengok apa yang akan terjadi. Bismillahirrahmanirrahim. Sikit, -sikit Rahai, je dulu Sikit-sikit dulu. Okey, sikit-sikit. Ha ah, sikit-sikit dulu. Okey, lagi-lagi lagi sikit. Ha sikit lagi nak nampak dah. Oh, Allah. Ha, itu dia nampak, nampak tak? Ha, cuba pusingkan. Sini so, saya tolong. Okey, pusing. Okay. Nampak okay. ke? Ha, itu lagi kita lava, punya lava eh. Seperti lava kan? Ha. ha. Ini adalah salah satu ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita rasa apa yang Allah ciptakan itu membawa kebinasaan, hmm. membawa kerosakan dan juga kehilangan nyawa. Tetapi hmm. Allah Maha mencukupkan. Allah akan menggantikan apa sahaja ciptaan yang membawa kepada keburukan kepada sesuatu kebaikan. Hmm. Ya. Ingat tahu murid-murid. Jadi konsep yang pertama, Kak Mira, uh -huh. ialah Allah maha mencukupkan. Wah, itu ah. dia. Maksudnya, Ustazah, walaupun ada bencana alam seperti gunung berapi, tetapi Allah akan mencukupkan dengan sesuatu yang lain. Ya, betul. Ah. Betul, betul. Di mana uh -huh. bila berlakunya gunung berapi, maka tanah akan musnah, tanaman uh -huh. akan musnah, malah nyawa pun akan terancam. Tetapi Allah SWT akan menggantikan tanah, dengan tanah yang subur. Hmm. Malah lautan yang berada di sekeliling gunung berapi itu akan dipenuhi dengan ikan. Ah, hmm. akan dipenuhi yeah. dengan ikan. Oh, betul yeah. Ustaz yeah, macam betul. tu. Yeah. Oh, begitu baru saya tahu. <laughs> Okey Adik-adik, uh, dah fahamkan konsep Allah Maha Mencukupkan tu? Ya, yeah, betul uh, Mira. Okey Adik-adik, kita berhenti berehat ketika kita kembali selepas ini. di Mahi di Didi TV KPM. Untuk hari ini mata pelajaran yang akan guru kami dan juga Mira belajar sama-sama dengan adik-adik merupakan Pendidikan Islam Tahap 2 bagi adik-adik atau murid-murid darjah 5. Sebelum kita berhenti berehat tadi Ustazah, yeah. Ustazah ada terangkan tentang konsep uh, Allah itu Maha Mencukupkan sesuai yeah, dengan topik kita nama Allah Al Hasib. Ya yeah, betul okay. tu Kak Mira. Untuk saya yang kedua ni ada apa pula Ustazah? Saya nampak Ustazah ah. macam nak main masak-masak <laughs> pula ni kan? Ada macam-macam ah, saya memasak kan Mira, ya. Mira suka memasak tak? Saya suka memasak. Ah yang kat rumah suka memasak. Ah saya percaya mesti semua murid-murid suka memasak. Betul hmm, tak Mira? Okey dan hari ini ustazah nak ajarkan uh, satu resepi masakan tanpa api. Awak semua boleh buat di rumah masing-masing. Mm -hmm. Simple je Mira. Okay, kita so, ada apa ni? Ah kita ada cream cheese. Cream cheese. Okay, cream cheese. okay, cream cheese. Kemudian kita ada Biskut. biskut nampak tak biskut okey kemudian kita ada susu segar susu ha, segar susu segar okay, mira Saza. mira minum susu tak saya minum susu. Saya minum. Ah. Saya minum. Saya makan semua, Saza. Saya minum, makan semua. Ah, <laughs> ha, jadi kita ni Mira mesti uh -uh. kena mengamalkan gaya pemakanan yang sihat uh -huh. sebab Allah Subhanahu Wa Ta'ala dah kurniakan uh -huh. pelbagai sumber makanan yang mencukupi untuk kita hidup di muka bumi ini. Ya, okay, jom kita mulakan Mira. Jadi resepi kita hari ini. sebelum tu murid-murid kita tengok di sini. Ah, ha, Mira, kita tengok di sini kan Mira. Okay, ha, kita boleh timbang tau. Okey, ha, okay. kalau kita tengok di sini, bacaannya ialah, ha, berapa, berapa tu Mira? Tu? Mira boleh baca tak? Okey, saya tolong Sazah ya? ha, Okay, Kita tengok. Berapa tu Mira? Berapa gram? Bacaannya, okey, ha. letak balik. Aha. Eh, kosong, kosong pula ha, Kenapa ha, Kosong pula. Dia pun pulak? nak main game macam tadi. Okey, 20 gram. Hmm, Okey, sekarang 20 gram. Ini adalah tertutup, betul tak Mira? Betul. Uh, tapi penimbang ini masih boleh lagi mengukur berat uh, bahan ini. Hmm. Jadi ini menunjukkan penimbang ini adalah ciptaan uh, manusia. Tetapi merupakan ilham yang diberikan oleh Allah SWT. Bukan oh, setakat itu sahaja. Ha, dalam tubuh badan kita ni, Pemira, hmm. ada oksigen betul tak? Betul. Ha, kita juga sekarang ni boleh mengukur kadar oksigen yang ada di dalam badan kita. Macam mana tu boleh ukur kadar ha, oksigen? Macam mana sahaja. So, so, itu kerja doktor. Okay, oh, ha, ada doktor. mesin yang sesuai. Hmm. Tetapi Mira, semua tu hmm. ilham daripada Allah, Allah. Subhanahu Wa Taala. kita mulakan. Baik. Jom Adik kita mulakan. Kita okay. buat kita punya apa? Saazachi biskut nama dia biskut. Ah, biskut nama kita dia biskut. Okey. Okay, ini biskut. Uh -huh. Okey. Ini adalah susu. Susu. Okay, Beri-beri. Okey, kita ambil biskut ni. Kita rendamkan sekejap dalam susu. Mhm. Uh -huh. Okey. kita Saza? Masukkan ke dalam bekas. Saya Kesin. rasa ha. saya alihkan dulu ni ya. Boleh. Okey, saya alihkan dulu. Mira ni mesti selalu masuk okay. dapur kan? Ah tersusun. Okey. Okay. Kemudian kita ambil lagi. Mhm. Uh -huh. Ini adik-adik pun boleh buat dekat rumah, ustazah. Ha, boleh. Lepas tu bagi kepada ibu ataupun bapa untuk rasa. Wow. Ha, memang sangat sedap tau. Ha, jom. Kita susun ke dalam uh, Air susu. Air susu ni tadi nampak tak tu di rumah simple sahaja. Uh -uh. Lepas tu apa kita perlu buat ialah uh -huh. kita ambil ni apa ni merah? Cream cheese. Cream cheese dan kita masukkan ke dalam uh, biskut yang kita dah rendam tadi. Oh macam ah, tu je Ustazah. Simple kan? Uh -huh. Lepas ni semua orang pun boleh buat. Okay. Ini tak perlu gunakan api, yeah, tak betul. perlu juga bakar dalam a uh, oven semua tak payah. Ya, yeah, tak payah oh, Mira. Tak payah Ha ah, simple je. Uh -huh. Lepas tu kita layerkan sekali lagi eh. Uh -huh. Kita masukkan lagi. Okey, kemudian Mira nak cuba ke? Uh, boleh. Tu saya cuba ke dalam. Ha uh, saya cuba Ha ah, nanti ustazah okay. tolong masukkan pula cheese ni. Okey, saya okay. cuba ya. Okay. So, so, macam biasa kita kena jaga jarak ah, sikit. Haha. Kita kan ada halal gap yeah. ataupun social distancing. <laughs> Penjarakan sosial so saya. Okey. Okay. Ini. Ustazah kata ambil. Aha. Maaf ya kalau kekok sikit. Bukan tak biasa tapi segan dengan ustazah kiralah. Okey. Okay. Uh, ustazah Panal Susu. Lah, uh, susu ni kena Aha. panas ataupun uh, sejuk suhu dia macam mana ustazah? Dia suhu bilik je Mira. Suhu bilik. Uh, awak ambil daripada peti ais ke uh -huh. ataupun beli daripada pasar raya kemudian okay. boleh terus gunakan. Okey. Uh, nampak tak Allah ciptakan semua bahan ini untuk melengkapkan kehidupan kita. Ya. Hmm. Ha, tengok anak-anak. Amirah -anak. um, tengah buat biskut ni. Sangat sedap dan di rumah boleh cuba. Dan ini menunjukkan salah satu Allah ...mempunyai nama Al-Hasib mm -hmm. iaitu melengkapkan. Melengkapkan. Ya, tadi Mira. Ustazah cerita pasal mencukupkan. Ya, Ia ini melengkapkan pula. Ya, betul. Jadi maksudnya Al-Hasib tu ada dua makna ke macam mana Ustazah? Betul Mira. Okay, contohnya okay. tadi Aha. Ustazah perlukan bantuan. Mm -hmm. Jadi Mira pun tolong. Mm -hmm. Allah hantarkan Mira mm -hmm. untuk bantu Ustazah. Contohnya kita rasa sedih, kita rasa down, kita rasa tak ada siapa-siapa pun... ...dapat membantu kita masa kita ada masalah. Tetapi Mira, tiba-tiba Mira datang. Kenapa sedih ni? Nak saya tolong ke? Ha, itu adalah gerak hati yang diberikan oleh Allah kepada orang yang nak membantu kita, Mira. Jadi oh. Allah maha melengkapkan. Bila kita sedih, uh -huh. Allah akan ganti dengan kegembiraan. Wah, oh, ha. itu rupanya maksudnya. Betul. Allah itu, itu uh, mencukupkan dan juga melengkapkan. Ya, betul. Dan Mira uh -huh. nak tahu tak ada dua konsep kan? Uh -huh. Semuanya bergantung kepada ayat al-Quran jom kita tengok sama-sama ah jom di sini di mana ustazah di sini di sini ayat al-Qurannya ha ah, okey anak-anak murid sekalian uh -huh. al-hasib mempunyai dua erti uh -huh. yang pertama mencukupkan dan yang kedua melengkapkan bagi mencukupkan ertinya adalah berdasarkan ayat ini jom kita baca sama-sama dan sesiapa bertawakal kepada Allah dengan penuh keimanan maka Allah akan mencukupkan keperluannya. Ayat ini menunjukkan bahawa Allah maha mencukupkan, hmm. Mira. Jadi kita jangan risau kalau kita rasa kita berada dalam keadaan yang sempit, kalau kita rasa kita ada banyak masalah, jangan risau kerana Allah akan mencukupkan. Dan rezeki yang Allah bagi tu cukup untuk diri kita dan menepati kepada keperluan kita pada masa itu Jadi jangan rasa risau mm -hmm. Kita hanya perlu berdoa Berusaha Seterusnya bertawakal Wah ha. itulah maksudnya Ya betul Ustazah, tu Ustazah maksudnya dalam apa-apa sahaja yang kita buat seharian kita Ada kaitan dengan Allah maha mencukupkan yeah. Allah maha menghitung Termasuklah dengan buat cheesecake tadi ni Rupanya Ya betul ha, Mira tolong mm -hmm. Ustazah kan mm -hmm. okay. Yang kedua Mira mm -hmm. ha, Apa ni Mira? Allah Maha Menghitung. Allah Maha Menghitung. Erti Allah Maha Menghitung pula berdasarkan kepada ayat ini. Jom sama-sama murid kita baca ayat ini. Sesungguhnya Allah sangat cepat perhitungannya. Surah Ali Imran. Ayat berapa tu? Ayat 199. Ayat ini jelas menunjukkan bahawa Allah Maha Menghitung. Menghitung tu apa? macam timbang tadi ni Mira ha, ada nombornya tetapi Allah akan menghitung segala amalan kebaikan kita atau amalan keburukan kita berdasarkan dosa dan juga pahala. pahala jom kita tengok ha erti Allah Maha menghitung jadi Mira dan anak murid di rumah mesti dah nampak kan ada dua erti bagi konsep nama Allah Al Hasib sekarang Myra dah faham? Oh Mira dah faham dah. Haa. Maksudnya untuk Al-Hasib itu ada dua konsep. Betul. Iaitu Allah maha menghitung dan juga Allah maha mencukupkan. Betul tu Mira. Syabas. Murid terima yang terima sangat camelak. Terima kasih Saza ilang. atas Jadi, Mira, hmm. haa, Apa hukumnya kalau kita beriman dengan nama Allah ni? Myra hmm. tengok sini. Okey Saza. Hukum beriman dengan nama Allah Al-Hasib wajib atau sunat? Anak-anak murid cuba tengok sini. Tukar saya boleh teka. Jawapan. Saya boleh teka. Ha. Saya teka. Ha. Apa saya dia? teka ya ustazah. Hukum beriman oh. dengan nama Allah Al Hasib ialah wajib. Wajib. Confirm. Ustazah jangan macam tu pula <laughs> saya. Ustazah, bagaimana jawapannya? Ha ustazah. Ha. Ha, ustazah. Insya-Allah ustazah tahu. Anak-anak di rumah, ustazah bagi 5 saat. Ha 5 saat. 1 2 3 4 5. Apa jawapannya Adik? -adik? Ha. ha W A J-I-B-Y-J-Y. Itulah dia maksudnya hukum Jadi, beriman dengan Al-Hasid. Jom kita tengoklah jawapan yang betul okay. ni. Ha, kita tanggalkan yang sunat. Kita buang yang sunat. Kita, kita ambil yang, sunat. yang wajib. Ah. Ustazah yang code ni pula kesian dia. Ah. Orang macam biarkan dia. <laughs> saya bawa dulu code ni. Saya simpan ah. dalam peti ais dulu. Sebab okay. kena bekukan kan Ustazah? Ya betul tu. Ah, lepas tu kita makan sama-sama adik-adik. Kita berhenti berehat sekejap. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. kembali kita di Mahedi di Didik TV KPM. Tadi sebelum berhenti berehat, saya dengan Ustazah sempat makan cheese yang dah siap beku tu kan. Tapi untuk saya yang ketiga ni, saya ditemani oleh Ustaz pula. Ustaz kita, untuk saya yang ketiga ni, Ustaz uh, katanya nak terangkan sesuatu kepada saya dan juga adik-adik yang dekat rumah tu kan Ustaz? Ya, betul tu. Hmm, apa tu Ustaz? Tapi nak terangkan ke nak bagi teka-teki dulu? Okey, baik. Sebelum uh, kita hmm. mulakan, uh, sesi kelas kita pada hari ini tak ada satu teka-teki. Teka-tekinya berbunyi begini. Hmm. Apakah haiwan yang hidup di dasar lautan? Malah apa ni, um, mengawal di lautan tetapi hmm. nak bertelur, dia kena pergi ke daratan. Okay, apakah nama haiwan tu? Jom kita kira sampai lima. Satu, dua, dua tiga, tiga, empat, empat lima. Ya, yeah, jawapannya ialah penyu. Penyu. Okay tanggung jawab lah ah, ada dua penyu ini. Oh, ya, ada penyu warna pink lah ustaz. <laughs> yeah. Okey, penyu ni. Okey, baik. So, Satu, sebelum ah. tu kita tengok um, apa ni VT yang disediakan. Oh, ustaz so ada sediakan VT untuk yeah, kami. Tu. Baik, jom adik-adik kita saksikan VT dekat belakang ni. Jom. Tentang penyu. Mhm. Cakap pasal penyu teringat saya dekat Terengganu. Ya, yeah, betul ah. Uh -huh. tu. <laughs> kehidupan penyu hmm. dan apakah kaitannya dengan al-hasib? Apa itu ustaz kaitannya? Okey, kita hmm. akan lihat. Baik. So penyu ni ialah dia hidup di dasar lautan. Okey. Hmm. Eh? Hmm. Tapi bila bertelur, dia akan pergi ke daratan. Ustaz, Ustaz. Depan sikit, okay, Ustaz. Ah, ha, depan sikit. Dia akan pergi ke daratan. Lepas dia dah bertelur, dia akan tinggalkan telur dia. Dan terus pergi ke lautan. Hmm. Dan tiba-tiba, selepas dua bulan, pada waktu malam. Okay, Uh, telur penyu akan menetas dan anak-anak penyu akan keluar daripada uh, lubang pasir itu mm -hmm. baik dan dia akan terus merangkak terus pergi ke lautan mm. okey tapi kan saya nak tanya dengan Mira lah. pernah tak Amira tengok ada tak anak penyu tu yang dalam banyak-banyak ni tiba-tiba ada dua, tiga ekor yang dia tiba-tiba dia pergi ke, ke daratan mm um, ah, saya tengok VT tu semua ke, ke lautan je tu ustaz okay. siapa oh. yang ajak anak penyu tu supaya terus pergi ke lautan Ah, siapa ya eh adik-adik? Uh, yeah. Mak dia kot Ustaz. Bukan mak dia eh? tak ada. Oh, mak, dia, dia, dia tak ada. Siapa adik-adik yang ajar anak penyu tu? Siapa Ustaz? Allah Subhanahu Wa Taala yang telah mengajar bahawa anak penyu itu keluar daripada hmm. telur penyu tu, hmm. menetas, keluar daripada lubang pasir hmm. dan merangkak keluar dan survival bersendirian ke lautan. Hmm. Siapakah Siapa yang memelihara anak penyu tu daripada dimakan oleh pemangsa seperti jerung, paus, sotong dan sebagainya sehingga dia membesar dan dia akan kembali semula ke daratan untuk bertelur. Mm -hmm. Jadi di sini kita akan dapat lihat bahawa Allah Subhanahu taala bersifat Al hasib di mana mencukupkan apa ni Allah Subhanahu taala memelihara kan, anak penyu tu keluar dengan selamat mm -hmm. dan berada di lautan dapat makan kan mm -hmm. dan dia oleh Allah Subhanahu taala untuk survival bersendirian kemudian dia membesar dan kembali semula ke daratan. Wow. Jadi murid-murid kan Uh, penyu ni yang uh, haiwan uh, yang Allah SWT telah jadikan dia dalam keadaan yang begitu baik ini kan kita manusia. Betul. Manusia adalah sebaik-baik ciptaan. Betul. Dalam Al-Quran Allah beritahu apa? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah menjadikan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Jadi lagilah Allah Subhanahu akan mencukupkan rezeki kita, kehidupan kita, keselamatan kita, sehinggalah kita kembali kepada Allah Subhanahu SWT. Wa wow, itulah uh, Ustaz boleh kaitkan dengan penyu tadi. Ya, betul itu. Penyu itu uh, dilindungi oleh Allah, dijaga kecukupannya oleh Allah walaupun dia survive sendiri di dalam lautan. Ya, betul itu. Wow, Ustaz. Saya teringat pula Ustaz, uh, tentang kalau boleh masuk sikit tentang kisah Nabi Musa. Sewaktu Nabi Musa dihanyutkan ke dalam sungai, bukan ke dalam sungai, uh, di dalam ya, arus sungai oleh ibunya bagaimana Allah menjaga Nabi Musa sewaktu itu sehinggalah sampai ke istana Firaun betul saya betul tu Masya Allah. So, ayah dia nampak. Kalau kisah Nabi Musa Aha. tu lagi menunjukkan kehebatan Betul. al ni Allah SWT Betul. di mana Nabi Musa dipelihara oleh manusia yang akan memusnahkan dia. Betul. Sesuai lah dengan Hasbunallah wa ni'mal Hasbun wa wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Di mana Allah adalah sebaik-baik pelindung dan juga sebaik-baik penjaga. Benar tu. Wow. Itulah adik-adik. Faham tak nampak tak konsep Al-Hasib yang uh, Ustaz telah terangkan tadi kan Ustaz? Betul tu. Hmm, itu tentang penyu. Tapi saya dengarnya macam ada sesuatu lagi Ustaz ni bawa dekat studio untuk kami ni. Apa Ustaz? Okey baik. Yeah. Seperti mana yang Ustazah telah terangkan tadi bahawa Al-Hasib ni dia ada dua pengertian. Hmm. Satu pengertian Allah mencukupkan. Hmm -hmm. Manakala pengertian kedua ialah Allah taala menghitung. Menghitung. Okey baik. Ini apa ni? Ini adalah kapal terbang. Okey. Hmm. Kapal terbang ni berada di mana? Di airport. Eh, ha. Alamak, dengar bunyi kat, kat airport lah, Ustaz. Kita kat airport ke? Okay. Kita okay. kat dalam kelas ni. Ustaz, <laughs> teruskan. Okey, baik. Biasanya bila kita pergi ke airport, kita nak ke mana? Kita nak balik ke kampung. Hmm. Okey, baik, murid-murid. Ha, sebenarnya kan, kampung halaman kita di mana? Kampung halaman kita sebenarnya ialah di syurga. Di mana atuk dan nenek pertama kita ialah Nabi Adam dan Hawa berasal daripada syurga. Mm -hmm. Jadi murid-murid, rindu tak kita nak balik ke kampung halaman kita. Rindu, rindu. Baik, balik balik, balik kapal terbang ni. Bila kita dah uh, naik kapal terbang dan sampai ke lapangan kapal terbang dan tiba ke balai ketibaan. Mhm. Mm dan kita akan diperiksa oleh pegawai imigresen. Dan mm -hmm. dia akan diperiksa daripada hujung rambut hingga ke hujung kaki. Mm -hmm. Dan semua bagasi kita akan diperiksa kan kalau macam kita ada bawa barangan terlarang seperti pisau gunting cecair dan sebagainya kita akan diletakkan di sebuah bilik siasatan Ini lagi banyak lho. kita membawa barang terlarang lagi lamalah kita berada di bilik siasatan sebaliknya kalau banyak barang yang kita bawa dan semua barang yang kita bawa itu adalah barang yang boleh dibawa masuk. Okay. Maka mudah untuk kita keluar daripada lapangan terbang uh -huh. dan pergi ke kampung halaman kita. Macam ni Ustaz, situasinya seperti inilah ya, di uh, dalam kapal terbang, terbang nak balik ke kampung halaman. Oh, macam nilah situasinya. Maksudnya Ustaz, uh, semakin banyak kita bawa barang uh, larangan, semakin lamalah kita tak terpaksa menunggu, tak menunggu. boleh terbang lagi. Uh, tak boleh nak keluar daripada lapangan kapal terbang. Ha oh. uh, bila kita dah sampai ke dah sampai ah. ke balai ketibaan kan hmm. balai ketibaan hmm -mm. kan maka kita akan diperiksa oleh pegawai imigresen kita akan diperiksa menggunakan skaner daripada hujung rambut hingga hujung kaki hmm -mm. dan semua bagasi kita akan diperiksa oleh pegawai Wah, tengok video dekat belakang tiba-tiba rasa rindu nak balik kampung <laughs> saya kan. Kita doa semoga Covid ni cepatlah beransur pulih supaya semua orang dapat terbang bersama-sama dan kita pun kena jaga juga diri kita supaya macam ustaz katalah, nak terbang balik ke kampung halaman yang sebenarnya kena setiasa jaga kita punya perlakuan, okay. adab kita, okay. jangan banyak bahan-bahan ataupun perkara-perkara terlarang. Nanti lama tak boleh nak keluar dari lapangan terbang. Betul Sini, ustaz. Okey, baik kaitannya hmm. dengan Al-Hasib ialah hmm. Itu juga kita manusia, kita mm -hmm. adalah hamba Allah Subhanahu mm -hmm. taala. Kita akan meninggalkan kembali ke rahmatullah dan bertemu dengan Allah Subhanahu taala dan dibangkitkan di hari akhirat di padang mahsyar. Ustaz, ada soalan. Okay. Izinkan saya bertanya Ustaz sekejap. Rah rahmatullah tu apa? Mungkin ada adik-adik yang kurang faham rahmatullah okay. Mana, tu Ustaz. Meninggal dunia lah. Meninggal dunia. Okey ada adik, adik jelas ya. Okey Ustaz terus. Okey, kita akan meninggal dunia dan di hari akhirat di padang mahsyar kita akan dibangkitkan. Dan kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu taala dan kita akan diperiksa daripada hujung rambut hingga hujung kaki dan semua apa yang kita bawa pahala ataupun dosa akan diperiksa akan dihisap oleh mm. Allah Subhanahu Wa Taala. Kan daripada hujung rambut kita, daripada mata kita apa yang kita telah gunakan, mm. daripada mulut kita apa kita guna. yang mulut kita kita guna untuk mengumpat, untuk mengejek ke ataupun bercakap dengan perkara yang baik ataupun kita mengajak manusia kepada kebaikan mm. ataupun tangan kita, kita akan diperiksa tangan kita. Tangan kita untuk kebaikan ataupun untuk keburukan dan kaki kita. Kemudian apa yang kita bawa iaitu pahala dan dosa. Kalau kita banyak bawa dosa, kita akan diletakkan di satu tempat. Hmm. Apa namanya itu, Myra? Uh, neraka, Ustaz. Neraka, kan? Betul, Ustaz. Betul, neraka. Betul. Ada lagi adik, banyak dosa yang kita bawa, lagi lamalah kita akan berada di neraka. Hmm. Sehinggalah semua dosa kita selesai, barulah kita akan masuk ke kampung halaman kita yang sebenar iaitu syurga. Sekiranya kita banyak bawa pahala, uh -huh. lagi mudahlah untuk kita masuk ke dalam syurga Allah SWT yang merupakan kampung halaman kita. Wah, dengar tu adik-adik. Mana yang mungkin ada terambil pemadam kawan ke, pensel kawan ke, cepat-cepat pulangkan balik ya. Nanti tangan kita ni akan ditanya betul Ustaz kan? Betul itu. Ha, adik-adik, ingat tu lagi-lagi bila dah nak buka sekolah ni, jaga adab, jaga kelakuan, jangan ambil barang orang, jangan... Marah-marah atau kata bukan-bukan pada cikgu, ingat cikgu adalah seseorang yang memberikan ilmu dan tunjuk ajar kepada kita. Baik adik-adik dan juga ustaz, Baik. kita berhenti berehat seketika. Kita minum air dulu, nanti kita kembali semula. Jangan ke mana-mana. kita dah di segmen terakhir. Sebab kita dalam pendidikan Islam ni, kita kena bagi salam lah. Sentiasa bagi salam. Assalamualaikum. ya. Yes. Ye. Okey, adik-adik. Kita kembali di segmen kita yang terakhir. Seperti biasa, jangan lupa untuk sentiasa ikuti SOP yang telah ditetapkan. Tadi, Kak Mira dan juga Ustaz Ustazah dah tunjuk untuk sentiasa sanitize tangan, cuci tangan dengan kerap dan yang paling penting sekali, jagalah penjarakan sosial. Seperti yang mungkin adik-adik boleh nampak dekat rumah sekarang ni, Mira, Ustazah dan juga Ustaz, kita setiasa jaga kita punya penjarakan sosial. Sosial di dalam uh, bilik darjah kita hari ini. Merah hmm. ya? pengawas kan? Saya pengawas uh -huh. tapi saya hari ini pakai baju warna merah. Mungkin pengawas pusat sumber. Wow. <laughs> Okey, untuk saya beri yang terakhir ini. Uh, Ustaz atau Ustazah, mungkin ada sesuatu yang nak kongsikan lagi. Yang lebih mendalam tentang topik kita hari ini. Tak hmm. okay. okay. sabar nak tunggu okay, Ustaz. Sila Ustaz. Ya. Seterusnya, <laughs> so, hmm. kita akan lihat apa ni. Ah betul IT untuk kepentingan beriman dengan nama Allah Al Hasib. Okey. Baik. So kita mula yang pertama ialah ustaz akan tamparkan yang pertama ialah kita kenalah meninggalkan maksiat. Bila hmm. kita beriman dengan nama Allah Al Hasib, so kita kena meninggalkan maksiat kenapa? Kerana kita akan dihitung oleh Allah Subhanahu hmm. Wa Taala. Okey. Ustaz, ustaz, ya. saya nak tanya, uh, kalau maksiat tu macam mana ustaz? Kalau mungkin ada di tak faham. Kalau ponteng sekolah kira maksiat ke ustaz? Ponteng sekolah. Hmm, ponteng okay, sekolah. Ponteng sekolah pun hmm. dikira maksiat juga. Ah, ha, sebab perkara yang dilarang. Hmm. Ha, sebab kita kena uh, belajar. Belajar tu tuntutan ha, daripada hmm. Allah SWT untuk belajar. Bila kita tak belajar, bermakna kita telah melanggar perintah Allah Subhanahuwataala. Oh. Kemudian, kita kena menghargai masa. Ha, kenapa kita kena menghargai masa? Sebab masa itu ...dan Emas. kehidupan kita begitu sangat berharga. Okay. Aa, sebab Lupa kita tak kisah. tahu bila kematian kita kan. Bila-bila mm -mm. kita boleh mati. Jadi kita kena sentiasa menghargai masa... ...dengan mengisi masa dengan perkara-perkara yang berpahala... ...untuk kehidupan kita di akhirat masuk ke dalam syurga Allah. Wah, Baik, syurga. seterusnya. Jadi dapat menjadi individu yang meletakkan Allah... ...sebagai pelindung dan penolong. Sentiasa Wah. bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam cerita penyu tadi kan ustaz kan? Yeah, Tentang ah, tawakal. Dan yang terakhir ialah kita kenalah sentiasa melipat gandakan amalan kita. Wah, kerana setiap amalan mana? kita jika dibuat ikhlas semata-mata kerana Allah akan dilipat gandakan pahalanya. Wah. Contohnya ustaz macam mana melipat gandakan tu? macam uh, kalau solat tu usah rasa yang mana elok kita solat sendiri-sendiri ke kita solat ramai-ramai uh, kat rumah dengan keluarga hmm. ke hmm. So, solat berjemaah lagi utama lagi berlipat ganda pahalanya daripada semayang bersendirian oh hmm. ada, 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 yang ada lagi satu gitu usah ha kita zikir pun uh -huh. ha sebenarnya dapat tingkatkan amalan kita tahu contohnya apa ustaz Yeah, bila kita zikir subhanallah, berzikir, subhanallah ha. alhamdulillah Bukan setakat berzikir sahaja Bila Betul. kita mengamalkan doa-doa Yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW Betul. Seperti doa sebelum tidur Bangun daripada tidur, masuk ke tandas, keluar tandas, hmm. masuk doa maka masjid. Doa makan ciskut. betul tu. Tadi kita, sebelum kita mulakan kelas pun, kita baca doa belajar. Ah, jadi barulah pahala, amalan kita itu diberi pahala oleh Allah Subhanahu SWT. Oh, oh. Maksudnya Ustaz, apa pun yang kita buat, semuanya ada ganjaran rupanya. Walaupun kecil benda itu. Bila tu. dibuat ikhlas mata-mata kerana Allah dan mengikut hmm. peraturan yang ditetapkan oleh Allah, maka amalan itu diberi pahala. Okay. Kalau jaga adik pun sama? Jaga adik dekat rumah tu ibu Menurut jaga adik. Ibu bapa. Mm -hmm. Mestilah. Mestilah. ibu Mestilah. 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 Mestilah jangan adik yang tak nak jaga adik ya. Tolong ibu bapa, tolong guru. Tolong jaga adik. ya. Yeah, tolong haa. guru dekat sekolah. Jom kita haa. listkan nak tak apa dia? Kita listkan. Boleh? Haa. Boleh. Nak listkan macam mana ustazah? Okey. Hmm, ada permainan ustazah. Bukan kita permainan nak okay. listkan sifat-sifat Mahmudah ustazah. Ha, betul tu. Okey. Okey, sekarang ni kan kita akan terus masuk aktiviti ni ya. Boleh? Okay. Ha, okey. Jom. Uh, pada hari ini murid-murid, tadi Ustaz Huza dah terangkan kan kepentingan beriman dengan nama Allah Al-Hasib, antaranya kita perlu melakukan amalan yang baik. Hmm. Ha antaranya kita membantu ibu, membantu ayah, tak kiralah apa sahaja bantuan yang diperlukan oleh ibu dan bapa, kita mesti tolong ibu dan bapa kita. Itu hmm. kalau di rumah. Ha hmm. macam Mira di sekolah pula mestilah bantu guru. Betul tak Ustaz Uza? Yeah, betul tu. Ha okey baik. Hmm, hmm. Okay okey murid-murid aktiviti kita. Ha, kat rumah ah, ada tak? Kertas. Okay. Kertas, ya. Ha satu okay, Ustaz untuk Ustaz, ha, untuk saya. Okey, okay, satu untuk Ustazah Farahin. Hmm. Okey, anak-anak murid ada tak bekas pensel di rumah? Ha dan nak buka sekolah ni mesti kena ada bekas pensel. Mira ada tak? Saya ada pensel, Ustaz. Saya oh. tak ada bekas pensel. Ustazah Ustaz Huza ada. Ustaz, ada tak? Okay, saya pun ada pensel juga. Ha. Tengok ha, okay. ni bekas pensel box saya yang baru nak buka sekolah kan. Ha. <laughs> Okey anak murid semua. Ha Ustaz Huza dan juga Kak Mira pun boleh lakukan aktiviti ni sama-sama. Kita okay. bahagikan kepada empat bahagi kita kepada kita lipat dua. empat. Okay. Lipat dua macam ni ustazah. Eh. Betul tu. Ha yang okay. di rumah buat tau. Okey. Kemudian kita lipatkan lagi dua begini. Ha nampak tak? Ha jadi macam kipas pula. Ha, lipat lagi dua jadi begini. tak kertas awak di rumah. Okey. Okey okay. Okay, ustazah. Sekarang ni okay ada empat bahagian betul Mira? Betul ustaz Betul. betul. Okey. Jom anak-anak murid sekalian listkan amalan baik yang awak semua pernah lakukan di rumah? Satu mm -hmm. tulis sekolah. Okey. Dan juga di komuniti atau masyarakat. Masyarakat. Okey. Ha, ustazah nak listkan tiga. Jom kita buat sekali. Jom. Yang pertama ha. tadi apa ustazah mula-mula? Yang pertama rumah. kita buat di rumah. Amalan di rumah. baik di rumah. Okey, tulis di rumah. Ha, sambil tu semua fikir okay. apa yang semua buat di rumah? Betul. Sambil-sambil kita buat ni, ustazah dan ustaz, yeah. kita pun boleh tengok juga video dari adik-adik kita yang mereka bagi cadangan apakah antara senarai-senarai yang boleh dilakukan. Jom. yang adik-adik kita bagi cadangan apakah amalan-amalan baik yang boleh mereka lakukan bukan saja di rumah tetapi juga di sekolah. Ya, dan ini, yang depan Mira ni, ya. yang ustaz dan ustazah yang dah siap lah. Ya, yang buat amalan -amalan tadi tu, tu, tu. sementara murid-murid tengok tu kita dah siapkan dah. Betul, siapa so, <laughs> yang nak terangkan pada saya? Macam mana? Ustaz, sila okay, ustaz. Baik ah, ustaz. Okay, amalan baik di rumah, hmm. ha, seperti mana yang ada di depan murid-murid sekarang ni ialah Pertama, membantu ayah menjemur kain. Mm -hmm. Okey, baik. Yang kedua, membantu mencuci pinggan. Kan, apa ni, anak lelaki nak perempuan boleh juga ah ni, boleh apa? membantu mencuci pinggan mm -hmm. serta menyapu rumah. Mhm. Mm Okey, baik. Seterusnya oh. Maksudnya, uh, Ustaz uh, cuci pinggan ke sapu rumah tu uh, bukan perempuan je lah yang buat. Bukan perempuan sahaja. Uh, dengar tu ya. Yeah. Makan kain lah tu. pun oh, boleh buat. Ustaz-ustaz ah. jemur kain pun bukan perempuan je kan? Ya, yeah, lelaki ah. pun boleh jemur. Suami pun boleh jemur kain ah, juga. Dengar tu Ustaz kita cakap ya, yeah, ah. teknolog. <laughs> Maksudnya, adik-adik uh, boleh juga buat tak kira jantina lelaki ataupun perempuan. Seterusnya, Ustaz. Okey, baik. Sebetulnya, amalan baik di sekolah mm -hmm. yang mana murid-murid boleh lakukan... Pertama ialah menyapu kelas eh mengikut mm -hmm. jadual yang ditetapkan oleh guru di kelas. Mm -hmm. yang kedua menggunakan peralatan sekolah dengan baik seperti penyapu, mm -hmm. kipas, kerusi, meja yang disediakan gunalah dengan baik. Mm -hmm. Serta yang ketiga menyusun buku di pusat sumber, dah ambil, dah baca, letak mm -hmm. balik di tempat asal. Ha hmm. jangan sesepah-sepah ya, kan. Ha janganlah letak sebarangan buku uh, bahagian yang ada stiker pink janganlah letak dekat stiker hijau betul kan Ustazah. Pensel ni pun kita kena kemas masukkan. Ah, nah, kemas okay. balik masukkan. Okey, okay. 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 seterusnya so, kita ada apa lagi kat sini? Kemudian uh -uh. amalan baik dalam komuniti dalam community. masyarakat yang kita lakukan sama ada di kampung ke di taman uh -huh. kan uh -huh. ataupun di Felda pun sama juga. Pertama ialah menggunakan peralatan di taman rekreasi dengan uh -huh. baik. Ada jokar-jongkir, ada gelongsor, ada buai. So gunalah dengan baik. Jangan dirosakkan kerana orang lain pun nak guna juga. Kemudian sedekah ataupun wakaf kepada pembinaan rumah ibadah. Kita pergi datang ke masjid, kita bersedekah, tak masukkan duit dalam tabung masjid. Maka itu amalan baik yang kita boleh lakukan. Dan seterusnya ialah membuang sampah di dalam tong sampah dengan betul. Bila kita berkreasi di taman permainan, jogging ke dan sebagainya bila kita minuman minum uh, air kotak janganlah kita buang dekat uh, dekat longkang tapi Betul. kita buang dekat tong sampah yang telah disediakan oleh uh, ketua masyarakat. Betul. Uh, sama juga lah yang macam tadi yang Mira pesan tu, aa, kita punya pelitup muka. Dah pakai ah. pelitup muka, janganlah buang ataupun letak mata-rata. Simpan di tempatnya iaitu bekas pelitup muka ataupun buang aa, di tong sampah yang macam Ustaz cakap tadi. Yeah, betul, betul. Betul, betul. Ya, betul. jaga kebersihannya. Okey, Ustazah, yeah. ada apa-apa yang mungkin Ustazah boleh terangkan juga di sini? Ha, hmm. Jadi anak-anak murid sekalian, amalan baik ini adalah contoh sahaja. Hmm. Ha, mesti murid-murid akan buat di rumah. Bila dah buat tu, share lah pada kami Ustazah Farahin dan juga Ustaz Huza. Macam hmm. mana caranya ha, aktiviti tadi murid-murid kongsikan hmm. kepada kami dengan hashtag Muridku Amanahku. Sekali hmm. lagi dengan hashtag hmm. Muridku Amanahku. Adi Jadi hashtag. macam mana tu? Aha. Ambil gambar, hmm. post di Instagram atau hmm. Facebook masing-masing kemudian kongsikan. Dengan hashtag tersebut kita boleh berkongsi dengan ramai lagi kawan-kawan supaya dapat mengamalkan amalan yang baik yang disuruh oleh Allah SWT sama ada di rumah, uh -huh. di sekolah dan juga di. Tempat tinggal. Tempat tinggal. Wah ah. macam tu. Ah, kalau kongsi dapat dapat hadiah ya cikgu? Yeah. Dengan dia dapat hadiah, dapat hadiah yang ustazah buat tadi cheese coat tu. Wah. Ah. Ustazah akan postkan ke rumah adik-adik gitu. Gura-gura ah, saja -gura -gura ustazah. <laughs> Okey uh, ustaz ah. ataupun ustazah saya nak yeah. tanya lagi lah tentang uh, masuk nama Allah iaitu Al-Hasib ni kan. Tadi ustaz dah, ustazah kata yeah. hukumnya wajib. Ustaz Betul. pula terangkan tentang kepentingan untuk kita uh, apa ni Beriman dengan Al-Hasib nah, kan? Nama Allah Al-Hasib uh -uh. Ada tak lagi cara lain Macam mana kita nak ajar adik-adik kita ni Supaya uh, faham dengan lebih betul-betul uh, Kukuh uh -huh. uh, pengertian Al-Hasib Ataupun apa yang mereka boleh buat Selain daripada ini Okey, hmm. selain daripada ni murid-murid sekalian, kita haruslah sentiasa mencari perkara-perkara yang berfaedah hmm. di dalam kehidupan. Contohnya sekarang ni kan, betul tak Ustaz Uzal dan Kamira? Hmm. Masa kita di rumah agak lama dan agak panjang. Jadi, murid-murid bolehlah mencari aktiviti-aktiviti yang sangat berfaedah. Antaranya hmm. apa tadi? belajar betul. dan Memang kita menonton rancangan-rancangan yang memberikan faedah seperti Didik TV ni ya terima hmm. kasih Ustazah sama-sama kalau Ustaz pula mungkin ada apa-apa Ustaz punya uh, pandangan ataupun cara bagaimana nak memastikan anak-anak murid dekat rumah Bet. tu faham tentang Al-Hasib ini. seperti mana yang saya telah terangkan tadi bahawa kita janganlah membuang masa kita hmm, kerana betul. masa kita itu, itu berharga wow, kerana kematian oi. tu bila-bila hmm. masa Allah SWT boleh ambil Hmm. Jadi untuk itu kita kena hargai masa, gunakanlah masa tu dengan amalan-amalan yang berpahala. Betul. Seperti mana yang telah disebutkan oleh ustazah tadi kan. Ha hmm. kita berada di rumah, tolong ibu bapa kita. Bila kita berada di community, apa kita perlu buat? Kita berada di taman ha, Kalau macam ada sampah kena tu Kita berkutik komuniti, kan? Kan? Ha. Kalau ada air bertakung Kita boleh bersihkan Supaya tak berlakunya nyamuk Edis Dari situ kita dah membantu komuniti Daripada jangkitan nyamuk edis Jangkitan okay. dengi katanya okay. Baik, okay. Kita, bila kita kena penaya kan Bahawa Allah ni Sentiasa melihat uh -huh. Sentiasa mencukupkan Apa saja kekurangan kita uh -huh. Dan Allah melengkapkan Segala-galanya Apa yang ada Di langit Di bumi Mahupun di lautan. Dan ingat, walau di mana sahaja kita berada, Allah akan sentiasa melihat dan akan sentiasa menghitung segala amal perbuatan kita. Untuk itu, memudahkan kita balik ke kampung. Halaman Alaman Kita di mana tu? Di syurga. Wow, Rindu tak syurga nak tak. balik kampung? Rindu ustaz. Ah dengar tu adik. adik. Maksudnya macam ustaz kata tadi yang paling penting sekali jagalah masa kerana demi masa sesungguhnya manusia, manusia itu dalam kerugian 100%. kecuali mereka yang beramal soleh. Dan berpesan -pesan. dan berpesan-pesan kepada perkara kebaikan. Dan betul. Sabaran. Dan berpesan kepada kebenaran. Wah, wow. dapat ha. saya dapat 100% tak Maka saya. dulu, ha. saya dapat A tak? Saya bagi 5 bintang. 5 bintang ha. tak? Saya kasih. Terima Enam bintang, kan? bintang kan? <laughs> Alhamdulillah terima kasih Saza Kita ada pantun sikit nak kongsi boleh ke? Ada pantun ke? boleh silakan, silakan. Ha. Apa tu pantunnya Ustazah? Okay. Ini ada pantun sedikit supaya anak-anak ha. murid okay. Sentiasa mengamalkan amalan yang baik Dan meninggalkan amalan yang buruk Kena hmm. ingat kita wajib percaya Dengan nama Allah yang maha menghitung Dan maha hmm. mencukupkan kalau sedih-sedih, hmm. ha jangan jangan sedih sangat. Insya-Allah Allah akan hantar orang yang akan menggembirakan kita. Okey, pantun ya. Pantun dari saya dulu kan? Ha, ustaz okay, dulu. Okey, pantun daripada <laughs> okay. ustaz. Okey, baik pertama ialah hitam warna batu nisan. Eh, takutnya nisa saya batu nisan. Jangan Barang oh. diletakkan. Hati-hati hmm. dengan lisan, jangan hmm. mengucap perkara yang menyakitkan. Oh. Okey, pantun yang kedua, Ustazah. cakap semua baik-baik buat amalan yang baik-baik. Ha hmm. simple kan? <laughs> Okey hmm. itu sahaja. Nak, nak saya beli ke pantun tu? Oh, boleh. Ah saya pun boleh beli. Boleh. Pantun tak saya mudah saja. Ah, pecah kaca pecah gelas. Sudah baca harap bala. Lah, baca. Okey ustaz dan ustazah terima kasih banyak-banyak atas perkongsian yang telah diberikan pada hari ini. Sejujurnya banyak yang saya pelajari dan saya yakin adik-adik dekat rumah pun belajar banyak juga perkara tentang topik kita hari ini iaitu nama Allah Al Hasib. Allah itu mempunyai 99 nama yang indah. Okay, okay. Oleh itu kita kenalah percaya dan beriman dengannya. Ya. ustaz Ustazah. Ya yes, okay, sangat Jom Kita pakai kita punya face mask sebab kita kan dah nak keluar dari kelas kita. Ha ah, jom kita pakai face mask kita. Mana face mask kita? Ya, mana? kita cari ya. mana jom. Siapa nak tolong kita cari face mask kita? Saya ni? tolong Ustazah. Cari face mask Ustazah di manakah okay. dia? Saya tak nampak boleh face masknya ya. Mungkin kita ada floor manager yang boleh tolong? Ha ah, sini Ustazah Ustazah sila. Okey baik. Hmm. Terima Design kasih. Ni. Terima kasih. Ah ini Siapa punya? punya? Ustaz punya? Sila Ustaz punya. Kena pakai lah kan? Kita kena pakai sebab ah. kita kan dah habis uh, kelas, kita dah nak keluar. Okay. Jadi kita kena pakai face mask. Okey, okay. okay. adik-adik pun okay. mesti dah kena ingat, kena pakai selalu okay. kan? Okey, jom kita pakai face mask. Adik-adik pun sama ingat, nak keluar dari rumah, kena sentiasa pakai pelitup muka. Okey, ah. Ustaz dah pakai? Ustaz dah pakai? Ustaz dah pakai. Alhamdulillah, baik. Kemudian jangan lupa sanitize tangan. Allah, okay, jatuh tak lagi dia. Ya, tak apa. Uh -uh. okay. Silakan okay. Ustaz. Silakan Ustazah. Terima kasih, Kak Mira. Dan saya juga. Sama-sama. Ingat adik-adik, walaupun vaksin dah tiba di Malaysia, kita masih lagi belum menang dalam perangi COVID-19 ini. Terima kasih, Ustaz. Terima, Terima kasih, sama. kasih, Ustazah. Sama -sama. Dan juga adik-adik di rumah. Kita jumpa esok di waktu yang sama jam 2 petang hanya di Mahir di Didik TV KPM. Bye. Bye. Assalamualaikum.